Tiga penyakit tidak berjangkit NCD tertinggi dalam kalangan kumpulan B40 dikesan selepas menjalani saringan kesihatan menerusi skim peduli kesihatan untuk kumpulan B40. Polis Terengganu akan menggunakan Ops Selamat Ops Kesan musim perayaan bagi memburu dan menahan individu yang dikendaki yang terlibat dalam kes jenayah, kata Ketua Polis Terengganu Dato' Rohaimi Mat Isa. Sebuah gabungan baru diberi nama Angkatan Amanah Merdeka Rakyat Kelantan dan diketuai oleh Ahli Parlimen Gua Musang Tengku Razali Hamzah ditubuhkan dengan hasrat menumbangkan PAS di Kelantan pada pilihan raya umum ke-15 PRU15. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.